Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Ini adalah topik Accounting for Receivable ataupun Perakaunan akaun belum terima. In this topic, we will discuss about definition of account receivable, valuation of account receivable, bad debt, accounting method for bad debt, recovery of bad debt, and presentation of account receivable in the financial position. Walau bagaimanapun, saya akan bahagikan topik ini kepada beberapa video di mana allowance method dan recovery of bad debt akan dibincangkan dalam video seterusnya. Definition of account receivable. Accounts receivable refers to money owed by customer to another entity in exchange for goods or services that have been delivered or used but not yet paid. Ini bermakna akaun belum terima merujuk kepada wang yang terhutang oleh pelanggan kepada entiti lain, iaitu sebagai pertukaran barang atau perkhidmatan yang telah dihantar atau digunakan tetapi belum dibayar. Akaun belum terima dikumpulkan dalam terma kredit. Syarat-syarat kredit biasanya menunjukkan bila pembayaran dijelaskan untuk penjualan yang dibuat secara kredit. Biasanya dalam jangka masa 30 atau 60 hari. Here is the example of transaction that involve accounts receivable. Sales on credit amounted RM2,000 to Encik Ali Suman with credit terms 2/10 and 30 on 1st July 2020. Merujuk kepada contoh di atas, Encik Ali dikelaskan sebagai penghutang atau akaun belum terima bermula dari tarikh penjualan secara kredit dibuat. 2/10 and 30 bermaksud jika Encik Ali membuat pembayaran dalam tempoh 10 hari, maka diskaun 2% akan diberi. Jika tidak, Encik Ali perlu membayar hutang dalam masa 30 hari. Bad debt is situation when a debtor is unable to pay his debt after the due date of credit terms. The account receivable that is uncollectible will be classified as bad debt. Ini bermaksud apabila penghutang tidak dapat membayar hutangnya setelah tarikh akhir tempoh kredit dengan jangka masa tertentu, akaun belum terima tersebut yang tidak dapat dikutip akan diklasifikasikan sebagai bad debt ataupun hutang lapuk. Bad debt is accounts receivable that is not collectible after the due date of credit terms because of certain causes. Ini bermaksud hutang lapuk adalah akaun belum terima yang tidak dapat dikutip selepas tarikh akhir tempoh kredit. Punca hutang lapuk adalah yang pertama, penghutang bankrupt, yang kedua, penghutang tidak siuman, yang ketiga, kematian penghutang. Yang keempat, penghutang tidak dapat dikesan. Oleh itu, ia direkodkan sebagai belanja hutang lapuk di bawah perbelanjaan operasi dalam penyata pendapatan ataupun penyata untung rugi. Valuation of accounts receivable atau penilaian akaun belum terima. In the statement of financial position, accounts receivable is recorded at net realizable value as follows. Ini bermaksud dalam penyata kedudukan kewangan atau financial position, accounts receivable direkodkan pada nilai bersih yang dapat direalisasikan seperti berikut. Syarikat ARC Statement of Financial Position partly as at 30th June 2020. Accounts receivable 120,000, deduction, allowance for doubtful debt 10,000,
So 110,000 is net realizable value, and this method is only allowed for bad debt allowance method. Bad debt expenses is shown in the statement of comprehensive income as it follows the expenses recognition principle and revenue recognition principle. Ini bermaksud belanja hutang lapuk ditunjukkan dalam penyata pendapatan atau statement of income kerana mengikut prinsip pengiktirafan belanja dan prinsip pengiktirafan hasil. Kenaikan dalam peruntukan hutang ragu atau AFDD, that is allowance for doubtful debt, adalah mengikut prinsip pengiktirafan belanja. Manakala pengurangan dalam peruntukan hutang ragu adalah mengikut prinsip pengiktirafan hasil. Accounting method for bad debt. There are two methods. Firstly, direct write-off method, and secondly, allowance method. While allowance method is divided into two, first is percentage on the balance of accounts receivable basis, and secondly is percentage on sales basis. In this video, we discuss about direct write-off method first. Direct write-off method is uncollectible accounts receivable determined by management to be written off directly from accounts receivable. Ini bermaksud hutang yang belum dapat dikutip yang ditentukan oleh pengurusan untuk dihapuskan terus dari akaun belum terima. Journal entry to record bad debt. For example, on 31st December, debit bad debt expenses 5,000, credit accounts receivable 5,000. The narration: to record bad debt expenses or to write off accounts receivable. Example 1. On 31st December 2020, the balance of accounts receivable in City Entertainment is RM148,000. As at the date, a debtor named Ali is unable to pay his debt amounted to RM4,800. Required: record the transaction into journal entry. The answer is on 31st December, debit bad debt expenses 4,800 and credit accounts receivable Ali 4,800. The narration is to record bad debt expenses or to record write-off Ali's accounts. The following is the presentation of accounts receivable in the financial position. Pembentangan akaun belum terima dalam kedudukan kewangan atau financial position ini adalah untuk allowance method sahaja dan tidak terpakai untuk write-off method. Ini adalah kerana dalam write-off method, accounts receivable telah dihapus kira. Baiklah, sekian sahaja video untuk kali ini. Saksikan video seterusnya iaitu Bad Debt in Allowance Method. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera.